Dan ini merupakan lagu kami yang terakhir untuk hari ini. Bila kita jumpa lagi, bila kita ambil jumpa lagi, kita tak jumpa lagi, okey? Terima kasih kepada pihak pengurusan Jensen Organisman, pada rakan-rakan Mr. Robin, Ucho, pada Nindi yang telah bertukar rumus menyediakan segala keperluan kami sepanjang kami berada di sini. Ucapan khas untuk Mr. Robin, berdiri! Selamat melancar. Selamat meluncur. Actually, we want to be thankful. Banyak-banyak terima kasih kepada Mr. Yosi. Kepada kepada beliau. Yang telah menyediakan penginapan kami selama kami berada di Jakarta. Okey, kami teringin nak melihat kamu ingat-ingat di pasar ini kerana kami akan membawa semua lagu daripada Napalm Death.